أحييكم بتحية الإسلام تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكيم إف إم. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyyah, Puan Mona Jasman. Seterusnya, sidang pendengar IKIM yang dirahmati Allah sekalian. Saya Ustaz Muhammad Rushdi alias akan dibantu oleh seorang pelajar saya iaitu Zahra untuk sesi yang seterusnya ini insya-Allah. Untuk sesi ini saya akan melakukan latih tubi menggunakan istifham iaitu kata soalan, dengan mengulang semula perkataan-perkataan yang telah digunakan pada sesi yang lepas. Saya mengharapkan dengan pengulangan perkataan yang lepas akan membantu tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Pada hari ini kita akan menggunakan soalan hanya daripada perkataan aina, maknanya di manakah, yang saya akan sertakan dengan penggunaan fi'il mudhari', iaitu perbuatan yang sedang ataupun berlaku. Zahra akan bertanya kepada saya dengan menggunakan perkataan aina. Tafaddali ya Zahra. Aina tasbunu ya Ustaz? Ma makna aina? Dimanakah? Tasbunu, ma ma'naahu? Kamu tinggal. Naam. Is'alini marratan ukhra ya Zahra. Aina taskunu ya Ustaz? Askunu fi Ipoh. Ma ma'na askunu? Saya tinggal. Fi Ipoh. Di Ipoh. Naam. Marratan ukhra is'alini. Aina taskunu ya Ustaz? Askunu fi Ipoh. Thumma as-su'al as-thani. Aina ta'malu al-ana ya Ustaz? Ma ma'na aina ta'malu? Di manakah kamu bekerja? Al-ana ma ma'nahu? Sekarang. Na'am. Is'alini marratan ukhra. Aina ta'malu al-ana ya Ustaz? Ma ma'na aina ta'malu? Di manakah kamu bekerja? Al-ana ma ma'nahu? Sekarang. Na'am. Is'alini marratan ukhra. Aina ta'malu al-ana ya Ustaz? A'malu fi al-idha'ati. Ma ma'na a'malu? Saya sedang bekerja. Fi? Di al-idha'ah. Ma ma'na al-idha'ah? Station radio. Na'am. Marratan ukhra. Aina ta'malu al-ana ya Ustaz? A'malu fi al-idha'ati. Thumma as-su'al as-salif. Aina satatawadda hadha al-yawm ya Ustaz? Ma ma'na aina? Dimanakah? Sa, ma ma'na sa? Akan. Satatawadda, ma ma'nahu? Kamu akan makan tengah hari. Hadha al-yawma, ma ma'na hadha al-yawma? Hari ini. Na'am. Marratan ukhra. Aina sa
تتغدى هذا اليوم يا أستاذ؟ سأتغدى في بيتي. ما معنى سأتغدى؟ Saya akan makan tengah hari. نعم. في بيتي ما معناه؟ Di rumah saya. مرة أخرى اسأليني يا زهرة. أين ستتغدى هذا اليوم يا أستاذ؟ سأتغدى في بيتي. Kemudian saya akan mengulang soalan yang sama kepada زهرة. السؤال الأول: أين تسكنين يا زهرة؟ أسكن في كوالا كانسا. ما معنى أسكن؟ Saya tinggal. في كوالا كانسا؟ في كوالا كانسا. مرة أخرى أسألك يا زهرة: أين تسكنين يا زهرة؟ أسكن في كوالا كانسا. نعم. ثم السؤال الثاني: أين تعملين الآن؟ ما معنى أين تعملين؟ Dimanakah kamu bekerja? الآن ما معناه؟ Sekarang. نعم. أين تعملين الآن يا زهرة؟ أعمل في المدرسة. ما معنى أعمل؟ Saya sedang bekerja. في المدرسة. Di sekolah. مرة أخرى: أين تعملين الآن يا زهرة؟ أعمل في المدرسة. ثم السؤال الثالث: أين ستتغدين هذا اليوم يا زهرة؟ ما معنى ستتغدين؟ Kamu akan makan tengah hari. هذا اليوم. Hari ini. نعم. أسألك يا زهرة: أين ستتغدين هذا اليوم يا زهرة؟ سأتغدى في المطعم. ما معنى سأتغدى؟ Saya akan makan tengah hari. في المطعم. Di kantin. نعم. أين ستتغدين هذا اليوم يا زهرة؟ سأتغدى في المطعم. بارك الله فيكم. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة kita berbahasa Arab. Jom mari pelajari bahasa Arab.